Saya di sini ingin membahas di atas butiran 020000 kesiagaan dan operasi. Dalam konteks ini saya memandang bahawa peruntukan telah dikurangkan daripada jumlah 11 bilion pada tahun 2018 ke 9 bilion sahaja anggaran perbelanjaan pada 2019. Saya ingin tanya, mengapakah pengurangan yang begitu mendadak ini dirancang? Seperti yang kita telah dengar, Yang Berhormat dari Tangga Batu, Yang Berhormat dari Tuaran dan sebentar tadi Yang Berhormat daripada Papar, semua menjelaskan kejadian-kejadian di mana lautan, perairan, wilayah di Malaysia seringkali dicerobohi oleh anasir-anasir. Yang Berhormat Tangga Batu telah memberitahu tadi kejadian-kejadian bot-bot nelayan dicuri. Yang Berhormat daripada Tuaran dan Papa telah pun memberitahu, berkongsi dengan Dewan Yang Mulia ini kejadian-kejadian pencerobohan. So saya ingin tanya, dalam keadaan tersebut, apakah ia merupakan langkah yang positif dalam mengurangkan perbelanjaan untuk kesiagaan dan operasi? Pada masa yang sama, saya menggunakan kesempatan ini untuk bertanya kepada Menteri, Timbalan Menteri, supaya jangan mengulangi tindakan kerajaan yang dahulu menghantar tentera kita ke luar negara untuk campur tangan dalam urusan perbalahan di luar negara. Tentera kita diperlukan di sini untuk menjaga keselamatan rakyat di Malaysia. Perkara ini telah dilakukan oleh mantan menteri dan tadi Yang Berhormat Rembau yang juga merupakan seorang menteri kanan dalam kerajaan yang dahulu, sekarang mempersoalkan kerajaan kita seolah-olah beliau sendiri tidak tahu. Mengapakah beliau tidak membangkitkan persoalan ini pada masa tersebut? So di sini saya sekali lagi ingin menyeru kepada kerajaan yang baru supaya meningkatkan lagi belanja operasi kesiagaan dan operasi, dan jangan sekali-kali menghantar tentera kita untuk melibatkan diri dalam perbalahan di luar negara di mana keselamatan mereka akan juga terancam. Pada masa yang sama, saya di sini ingin tanya kepada Menteri. Kita lihat satu berita yang begitu mengejutkan dikongsikan oleh Menteri Pertahanan bahawa daripada 28 unit jet Rusia yang ada dalam tentera sekarang, tentera udara, hanya 4 sahaja yang boleh terbang. Hanya 4 sahaja yang boleh terbang. Apakah kealpaan ini boleh ditangani? Saya faham bahawa kita mempunyai masalah kewangan. Tapi ini adalah perkara yang begitu memalukan kedaulatan, martabat dan kebebasan negara Malaysia adalah sesuatu yang kita tidak boleh berkompromi. Kita lihat, saya minta maaf, saya tidak mahu bermain politik di sini. Menteri-menteri yang dahulu semua sekarang seolah-olah melontarkan soalan-soalan ini kepada kerajaan yang ada sekarang. Tetapi pada masa yang lalu dalam pemerintahan Barisan Nasional, perkara-perkara ini langsung tidak diberi perhatian. Bayangkan, perkara yang begitu penting kepada negara Malaysia, kedaulatan Malaysia, pertahanan Malaysia, keselamatan rakyat Malaysia. Sehingga hari ini, insiden Lahad Datu menjadi insiden yang paling ngeri dalam sejarah Malaysia yang moden, di mana ada anasir-anasir jahat yang berani jejak masuk ke Sabah. Perkara ini pun kita tidak tahu sehingga menyebabkan ramai daripada anggota keselamatan kita terkorban. Mati katak kalau dikatakan. Saya mohon supaya perkara ini diberi perhatian. Jangan sekali-kali kerajaan yang ada sekarang berkompromi atas isu keselamatan. Janganlah alpa seperti kerajaan Barisan Nasional yang dahulu. Beri perhatian, keutamaan kepada tentera kita. Memastikan bahawa kita sentiasa siap siaga untuk melawan siapa-siapa yang berani untuk jejak masuk ke daerah Malaysia. Di sini saya ingin menggunakan kesempatan ini untuk menyeru Menteri Pertahanan supaya beritahu Singapura, jangan main-main dengan Malaysia. Jangan sekali-kali ingat kita tidak boleh mempertahankan diri. Kita gunakan kesimpulan. Kalau kita lihat dalam berita-berita, tiap-tiap hari ada warga negara asing yang cuba berenang masuk ke dalam perairan Singapura. Masuk saja 5 meter ke dalam perairan mereka, mereka akan ditangkap dan ditahan.
Tetapi di Malaysia sebaliknya berlaku. Anasir-anasir daripada luar negara berani masuk dalam perairan kita, menculik rakyat Malaysia. So ini adalah perkara yang kita harus pandang serius. Dan saya mengambil kesempatan ini untuk sekali lagi bertanya kepada Menteri tentang kegunaan dua kapal selam yang kita ada. Saya tahu ini adalah kapal selam, tetapi bolehkah ia benar-benar selam untuk menjaga keselamatan rakyat Malaysia, perairan di Malaysia? Saya mohon penjelasan daripada Yang Berhormat Menteri. Tuan Pengerusi, memandangkan masa tidak mengizinkan, saya itulah pandangan saya di atas butiran-butiran yang telah saya kemukakan. Terima kasih. Terima kasih, Muhammad Jelutong dan